Tu nggak ada sih. Kira dalam bangku. Bawa. Ya. So. Eh, tunggu di bandu sih. Ah, dia orang ke bawah. Dia orang ke bawah. Tangga tu ada ke? Sakit. Dia make 10 legendary je. Dia nak lawan eh? Dia nak lawan, dia nak lawan nak. Dah, dia pergi upgrade dah. Berhenti siap. Jom. Push. Lagi ya, tekan. Okay. Eh, ada seorang lu. Tu. Airdrop is coming. Pump dulu. Nggak ada face DS bodoh. Saya bayar bullet. Kena bayar bullet ni lah. Sudah. Lagi. Ini roti eh. Jom lah balik. Ya, kat sini ada. Rumah ni eh. Lawan ke apa? Pakai batu. Ada. Jom lah. Ada. Pakai batu eh. Rumah apa? Ini tadi. Dia kereta eh. Ada dia airborne, dia airborne. Aneh. Cepat semua dulu. Kejam lah. Trace tu. Dia ambil depan celup lah. Reloading, cover me. Ni, depan saya. Ada sniper. Apa di rumah tu? Kereta ni nak letup, nak roh. Sudah dari jual. Oi, one shot. Loot dah. Dah perlu light sikit lah. Saya ada ni, 200 dah. Harus snowboard. Ada. Depan. Mereka. Nen de belakang lah sakit lah, belakang lah. Dua orang. Wih, saya tak ada snowboard eh. Nah, Rup. Rup ambil jar lah ke custom. Dah ambil lah. Belakang jom. Tempat semua. Jom ambil airdrop. Pakai batu. Depan. Belakang pun ada. Jom flank. Saya. Pakai view. Satu team. Orang. Dah kat batu. Saya selamat eh. Ya, saya jangan jadi umpan eh. Saya umpan eh. Sekejap. Lolo. You want. Dari dulu lah. Apa dia tak tak kali aero. Make position untuk juice snap lah. Ada. Jiu belah kiri, jiu lagi.
itu sih. Rok pergi kat batu. Rok pergi kat batu belakang. Enemy is there. Tender. Kiri. Dia seorang ah. Airdrop has been delivered. Ada. Snowboard. Cover me, reloading. Okay. Atas ada beberapa orang. Kau lompat lah. Dia nak ambil airdrop. You nak ambil boleh ni. Kat atas. Jom. Oh, function eh. Robot berdua. Ni kat sini dia. Ramai kat ni. Wey, benda dua orang lain ni. Team mana? Seorang je lah. Tak ada orang. Kau pergi ke dia. Orang tengah snap. Ya, dia tengah heal. Dia orang lawan lah. Ada. Changing mag, cover me. Reloading, cover me. Nice. Boleh end? Boleh. Tak boleh ring. Tak boleh end. Nice. Pondok kan? Pulang. Dia tengah snowboard dulu. Ada orang snack. Dia snowboard dulu. Snowboard kat mana tak? Sorry aja. Top 10 lah, nombor 7 ni sekarang. Ooh, nice. Ooh. One. Okay, gila. HP ke 2 orang masa dia. Haa tu. Nice try. Top 3 dah, okay tu. Zen. Dah lah, satu team lah. Dah. Aduh, next stand pula dah mamat ni. Kat bawah eh. Yang bawah ni tapi sakit lah agak. Dia dah damage lah. Cuma dia pakai mag 10. Dah, duduk apa? Ini kat belakang, ni kat belakang. Kat. Duit apa eh? Kata regroup yang diorang. Kena zip line. Nice boy. Dia ambil lah. Apa? Last guy. Atas tak? Atas kat saya. Oh, that's why. Nice boy. Tak apa. Tak ada orang dekat parking. Tak ambil dia. Ada orang bawah ni. Rumah. Ah, kat rumah ni. Jaga mungkin ada member dia kat belakang ni. Kecil. Depan mak ah, depan mak ada. Dalam rumah. Ini tengah naik. Dua orang dah. Tu. Undo. Hati. Oh, ada.
Baca, baca, jom, jom. Kat pokok, kat pokok, kat pokok. Pokok, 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 pokok tak ada snowball. Tak, ada, ada. Masuk air, dia masuk air, dia masuk air. Sniper, sniper. Sniper, sniper. Oh, dia kena snipe. Oh, okay, dia kena snipe. Belakang. Aduh. Eh, belakang je, belakang je, belakang je. Belakang seorang. Satu team lah, mana? Satu team, satu team. Ada, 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 ada kat batu, batu, batu. Batu kan? Ya, yeah, scan dot attack. Scan dot attack. Haa, scan dot attack. Haa, nice lah. Ya, nyubah, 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 nyubah. Celup, celup. Eh, celup pula. Jom. Bagi bayar, jom ambil. Ya, le. Dia rumah, dia rumah. Pergilah. Pergi ambil je. Mana ni tadi mamat ni? Dekat dalam rumah ni. Dalam rumah, dalam rumah. Haa. Dalam rumah, dalam bilik tu. Aduh. Dah, KS. Habis ingat nak backup. Takut mati kat Ju. Tu, tapi, tapi. HP tu dekat freaking tower. Saya dengar bunyi tembak. Okay. Di depan ni ada orang. Ni pun lagi depan, lah. Depan, depan. Ada, ada. Come on, bro. Satu kill ni. Boleh. Wish, wish. Wish. Memang macam. Alah, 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 alah. Ah, boku. Ah, boku. Hari macam. Wish. Beri duduk mati. Itulah tu. Terpusing, hilang kepala. Hari lupa. Hari lah. Terus, scanner 20 sek. Dia punya motor eh, tempat saya tahan dia. Okay. Ya, atas jalan. Ada orang kat sana. Orang snipe, ada orang snipe dekat jambatan. Dua flank kanan. Down nah. Pondok kat pondok tu. So, oh, yeah. Pondok, okay. Pondok. Weh, lama eh. Last leg. Terbatan. Oh, betul-betul lorong saya ada duduk. Lorong pula lering. Kat rumah, tak ada, tak ada. Bukan kat rumah, tapi dia seorang je. Tiga orang, oh, bakal. Tiga orang eh? Tengah tu, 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 member dia baru drop pun. Ah, belah, serius. Tembak belah. Orang lain. Belah tu sampah. Ah, hei, dekat. Kalau nak. Naik je lemak mak nanti jaga bonding lah. Oi, oh, oh, saya tembak. Bangkit lah dia ni. Airdrop incoming. LLG ni. Tahu, tahu. Boleh. Sakit. Aduh. Wow. Lakar lah awak. Genik eh. Tuang ni ATV tu eh. ATV tu orang dua eh. Antelope, antelope, antelope. Eh tu. Dia turun, dia turun, dia turun. Ada dua orang eh kat sini.
ada seorang di belakang. Last dekat tu, belah kanan, dekat Garu lari, tunggu baju backup. Salah. Bukan, dah seberang. Bawah ni, ada Asa, ada di sana, nampak seorang. Saya ambil kiri, saya ambil kiri. Tengah. Ini sini. Jangan dulu dah. Lolo. Skin nak pergi ke. Pump lu. Ni eh, pump. Nah. Tak kena. Seorang kat saya. Angkat. Macam pasok lah. Jauh, sampah sekejap. Soalan silap dekat platform ni. Oi. Red 7. Dia baru je snap budak Red 7 ni. Dia silap ni YG ni. Mana zipline ni? Betul. Member dia seorang ada third party. B. Kumpul saya, dotek, dia lari. Ambil saya. PHB dia belah sana. Weh, kepala. Dia spam. Dia spam ni. PHB kot. Tak, dia spam saya. Okay. Dog tags have been scanned successfully. Dia jam dekat. Tak tahu siapa. Dia orang semua, dia orang angkat ju. Dia orang jaga bukit. Nak pergi aku tak saya balik. Aku pun backup ju lah. Saya backup ju lah. Ada orang die. Okay, lagi seorang kawan dia kat bawah. HP. HP last kat bawah. Okay. Dia turun. Jaga atas lah, Kat saya seorang kat bawah. Okay. Oh, dia naik. Jalan. Tim lain pula. Soju. Dari kat saya ada seorang jam. Dapat ambil. Itu. Bolot. Okay. Ni ada seorang. Nampak? Dua orang. Dia. Cuba backstep. Ada seorang. Ada snack eh. Oh, dia KS. Water. Okay. Oh, wow, PR6. Dapat, cok. Kemuk. Jauh tenang. Dia dah. You tolong jaga lah kiri kanan. Tak lah ada semua. Tak eh. Ada step. Korang pun pecah. Crack. Mampu lagi. Dia dekat asap. Tak ada siapa tembak heli.
Orang jaga yang belakang tu semua. Hello. Oh, nice one. Nice one. Eh, dua orang kena trap ke atas. No, no, no. Back up. Dua orang dulu. Nice. Oh, aduh. Eh, siapa nak tembak heli tu ke? Jumpa semua. Sekejap dia nak flank luar zone. Satu lawan tiga. Baby sayang. Smoke ready. Depan kat M2. Bagilah SMG satu. Cepat semua lagi tak? Dapat 10.